sayangku. Kamu nak? Kamu nak kukis? Kamu nak kukis? Shadow can do it. Iya. Kamu nak sayang? Kamu nak cantik? Kamu nak? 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 Push. Ore kamu nak? Iya. Why you come here? Come on, sayang. Come on, cantik. Come on, come on, come on. Little bit more. Iya. Oh, sedikit more. Little bit more. Little bit more. Iya, kamu push kamu, push kamu, push kamu nak. Push kamu, push kamu, push. Push cantik. Iya. Thank you.